Welcome back to Didi Family Chows. Jangan lupa like, subscribe, turn on notification, ding dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Hai, dan bersama lagi dengan Didi Family Chows. Jangan lupa like, subscribe, turn on notification, ding dong. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sehari ni kita nak minum air ni. Kita nak minum air apa? Tea Life. Tea Life. Berry. Ini yang peggy. Ini yang mango. Jom kita rasa. Senang kamu ni. Mana kamu yang ni rasa koyak? Taklah berry lah. Berry. What? Dia punya tu je macam coklat tapi dia berry. Okay. Tu. Kita rasa satu-satu. Kita rasa. Rasa sama-sama. Dia belum buka air. Up, up, up. Ini dia kacau dulu. Allah baikkan Nabi Muhammad juga nak amin. Dok. Dah siapa? Masam. Masam eh? Masam. Okey, adik rasa kakak punya pula. Dia ni gigit. Masam ini gak? Ini maham. Oh. Ini tak maham kan? Okay, rasa dia macam mana? Okay, main kata satu-satu. Yang ni? Berry. Yang ni berry. Yang kacau itu berry. Yang ni mango. Yang ni nak mango. Yang sejang mango. Yang sejang ni. Yang pokok punya. Tapi fresh mango. Kakak ni hasil kakak punya. Air dia macam kopi lah. Kak, hasil kakak ni tak. Yang tu anggur. Mia rasa anggur ni paling masam. Yang ni kopi lah. Milk tea lah. Milk tea. Tak tahu. Milk tea. Nanti nak cuba. Boleh komen kat bawah. Kita minum air tu. Minumlah. Okay, bye-bye.